Selepas kita orang dah mengalami macam-macam pengalaman dekat Gurun Taklamakan tu, kayuhan daripada Taklamakan Desert ke arah Urumqi, sekali lagi kita orang dapat melihat transition yang betul-betul menarik, especially daripada segi landscape. Daripada kawasan kering kontang, tandus, tak ada apa, slowly kita orang masuk ke kawasan yang ada rumput, kawasan yang ada sungai-sungai. Dan bila ada sungai, adalah sumber air. Dan rumput-rumput start tumbuh pasal tanah dia pun dah subur. Dan bila dah ada rumput, adalah binatang-binatang peliharaan macam kambing, lembu semua ni. Kita orang dah mula masuk ke kawasan farming. Dan masa tu dah memang rasa agak lega. Orang-orang pula dah makin ramai orang-orang Uyghur, dah makin ramai orang-orang Kazakh. Dan masa tu saya belajar satu perkataan baru. Orang Cina dia tak panggil Uyghur, orang Cina dia panggil Weiwer. Tapi makin dekat dengan Urumqi, saya rasa macam agak sedih kerana saya akan tahu Nancy akan balik tak lama lagi. Dan kali ni dia memang betul-betul akan balik pasal dia akan ambil train daripada Urumqi sampailah ke Beijing untuk berjumpa dengan parents dia. Dan daripada Beijing dia akan balik ke Guangzhou untuk cari kerja baru, untuk mulakan hidup yang baru. So walaupun tempat tu dah start subur, dah tak kering kontang, dah ada banyak kawasan farming, tapi kita orang macam kayu slow-slow pasal ada rasa macam sedih tu. Dan masa tu saya rasa macam kurang sikit semangat pasal nak masuk ke area city. Dan actually saya dengan Nancy macam tak suka sangat nak masuk ke arah city, tapi kita orang memang terpaksa masuk ke Urumqi pasal Nancy memang akan ambil train daripada Urumqi. Dan saya pula memang kena pergi ke Urumqi untuk apply visa Kazakhstan dekat konsulat Kazakhstan dekat Urumqi. Dan memang normal kita orang rasa sedih pasal imagine kita orang dah kayuh selama hampir 2 bulan, dah ada macam-macam pengalaman, dah nak mati pun sama-sama. Dan satu lagi yang buat slow sebenarnya adalah pasal headwind. Walaupun kita orang dah dekat nak sampai ke Urumqi, dah start ada Tian Shan Mountain dekat depan tu, tapi headwind masih lagi kuat. Sampai masa tu saya boleh jadi sakit lagi sekali. Imagine dalam masa sejam saya cuma boleh kayuh 10 km saja. Okay, so pendekkan cerita, kita orang pun akhirnya sampailah ke bandar Urumqi. Lepas dah 2 bulan dekat Wal, memang saya rasa macam a bit shocking, macam culture shock bila tengok street lights, bila tengok kereta banyak, jalan-jalan besar, bila tengok bangunan-bangunan tinggi semua ni, dan bila tengok orang ramai, bunyi bising daripada jalan dan macam-macam lagi. Masa mula-mula tu saya memang tak ada clue apa yang terjadi dekat wilayah Xinjiang ni, apa yang terjadi dekat Urumqi ni. Saya macam pelik kenapa ada banyak polis, banyak askar merata-rata dekat bandar Urumqi tu. Masa tu saya rasa macam tak selamat pula duduk dekat bandar tu pasal banyak sangat askar polis semua ni. Bila dah lama-lama tu barulah saya perasan rupa-rupanya memang ada unrest dekat Urumqi dan bandar-bandar lain dekat wilayah Xinjiang ni between masyarakat Uyghur dengan China punya government pada masa tu. Pada mulanya saya memang nak duduk dekat bandar Urumqi tu selama 3-4 hari je. Saya memang tak suka sangat duduk dekat city ni. Saya cuma nak duduk dekat situ untuk berehat je. Tapi disebabkan saya memang plan nak masuk ke Kazakhstan, jadi saya pergi dekat konsulat Kazakhstan dekat Urumqi untuk apply visa untuk masuk ke Kazakhstan. Dan pada mulanya saya ingatkan cuma 3 ataupun 4 hari je untuk dapatkan visa tu, proses tu. Tapi rupanya orang dekat konsulat Kazakhstan tu cakap sistem online dekat Astana pada masa tu rosak. Jadi saya kena tunggu selama 2 minggu untuk dapatkan visa Kazakhstan. Dan masa tu saya rasa macam semangat pasal saya nampak ramai orang Kazakh beratur dekat konsulat tu. Bila saya tengok orang-orang Kazakh ni, saya rasa macam tak sabar untuk start explore ke Central Asia. So saya pun stay lah 2 minggu dekat Urumqi tu. Saya stay dekat satu youth hostel. Dan pada masa yang sama ada ramai traveller-traveller lain yang duduk dekat hostel tu. Dan kebanyakan diorang ni memang travel lama, travel full time. So kita orang pun berkawan, jadi rapat. Dan sampai sekarang kita orang masih lagi keep in touch. Dan sekali lagi saya rasa macam highly motivated bila dikelilingi oleh traveller-traveller yang lain ni. Disebabkan diorang pun travel lama juga. Pasal tak silap saya lagi 3 ataupun 4 hari sebelum saya sampai ke Urumqi, masa saya tengah mengayuh tu lagi, pada masa tu macam biasalah saya menunggu tepi jalan, tunggu Nancy masa tu. Lepas tu ada seorang road worker ni datang dekat saya, borak-borak dengan saya. Masa on the road tu memang banyak construction, orang buat jalan, orang buat highway baru dekat Xinjiang tu. Dia ni memang orang lokal Cina, dia boleh cakap English, dia adalah seorang engineer buat jalan dekat situ. So bila kita orang dah borak-borak, dia ni sama umur dengan saya dan dia adalah seorang engineer. Lepas tu dia disagree dengan apa yang saya buat. Dia pesan dekat saya suruh habiskan trip saya ni cepat dan balik ke Malaysia dan cari kerja baru, cari wife, kahwin, ada anak, beli rumah, beli kereta, semua macam biasa. Dan bila kita orang borak-borak tu, dia memang betul-betul persuade saya
untuk jadi macam dia. Dan masa tu sekali lagi saya rasa macam down. Dia macam persuade saya macam apa yang saya buat ni macam sia-sia, macam saya sia-siakan zaman muda saya. So pada masa tu pun saya pun baru 3-4 bulan travel. Saya masih lagi tak ada arah tuju pada masa tu. So of course saya rasa macam really down pada masa tu. Tapi masa saya duduk dekat hostel kat Urumqi tu, bila dikelilingi oleh traveller-traveller lain yang memang kebanyakannya travel bertahun-tahun, travel full time, ada jurnalis daripada Turkey, ada German traveller yang memang kerja dia mengajar English dekat China, dekat Thailand, everywhere in the world. Kebanyakan diorang ni memang travel sambil bekerja. Dan dalam grup kita orang tu ada juga seorang komando askar daripada IDF Israel. So grup kita orang tu jadi macam very diverse. Rasa macam kelakar pula pasal pada masa tu ada ketegangan antara Turki dengan Israel. Pasal pada masa tu Turki ada hantar kapal bantuan membawa makanan, ubat-ubatan pergi dekat Palestin. Lepas tu kapal tu kena attack dengan askar Israel. So dalam grup saya tu ada Israel punya askar dengan ada Turkish punya jurnalis. So diorang ni memang bergaduh je memanjang. Tapi gaduh-gaduh pun kita orang makan sekali, kita orang jalan-jalan sekali dekat Urumqi tu. So jadi macam kelakar pula pada masa tu. So saya end up berkawan dalam grup ni selama lebih kurang 2 minggu. Kita orang jalan sama-sama, travel sama-sama, visit banyak tempat-tempat menarik dekat Urumqi tu sama-sama. Dan kebanyakan diorang ni pula memang apply visa untuk ke Kazakhstan juga. Jadi ramai daripada diorang ni memang stay dekat situ lebih daripada 2 minggu. Dan group ni very diverse. Masa tu ada Turkish, lepas tu ada Israel, lepas tu ada German, ada French, lepas tu saya. Dan bila saya berkawan dengan diorang ni semua, saya macam terfikir, masa saya mula-mula nak travel solo dulu, saya rasa macam saya akan jadi very very lonely. Tapi bila saya dah start travel, bila saya dah start mengembara secara solo, saya rasa saya jarang-jarang rasa lonely. Saya ada je kawan daripada saya start daripada Chengdu dulu sampailah ke Urumqi ni. Saya rasa macam saya makin senang buat kawan, dan saya rasa macam kawan saya makin ramai. Saya punya circle of friends tu makin lama makin besar. Dan saya punya circle of friends tu macam very diverse, daripada merata-rata dekat dunia ni. Macam-macam jenis orang yang jadi kawan saya. Dan pada masa tu saya mula rasa, katakanlah kalau saya travel dalam group, mungkin saya takkan ada pengalaman macam ni. Mungkin saya takkan ada chance macam ni. And then saya imagine, katakanlah saya travel dalam group, katakanlah group 4 orang ataupun 5 orang, semua daripada Malaysia katakan. Saya rasa mungkin saya takkan join dengan Nancy, kayuh sama-sama dulu. Dan saya tak rasa saya akan join group lain, pasal saya rasa saya mungkin cuma akan stick dengan group saya saja. Dan masa dekat China tu, saya mungkin takkan try untuk belajar bahasa Cina pun, pasal saya dalam group. Dan mungkin saya cuma akan interact dengan group saya je, saya akan cakap Melayu saja pada masa tu. Tapi the good thing, mungkin saya akan jadi betul-betul rapat dengan saya punya group tu, pasal kita orang ada pengalaman sama-sama, kita orang banyak buat benda sama-sama, kita orang banyak mengharungi pengalaman pahit dan manis sama-sama. Dan saya akan ada connection yang kuat dalam group saya tu. Tapi walau macam mana pun, mungkin saya takkan ada connection yang kuat dengan surrounding saya, dengan orang lokal yang saya jumpa dalam saya punya pengembaraan ni. Kerana half the time saya cuma akan interact dengan saya punya group je masa tengah travel tu. Tapi disebabkan saya travel sorang-sorang, jadi saya lagi senang untuk berkawan dengan traveller lain. Saya lagi senang untuk berkawan dengan orang-orang lokal dekat mana-mana tempat yang saya pergi tu. Jadi connection antara saya dengan surrounding saya, dengan tempat-tempat lokal saya tu macam lagi kuat, pasal saya memang betul-betul sorang-sorang. Dan disebabkan saya sorang-sorang, saya memang terpaksa berdikari sendiri. Saya memang tak ada choice tapi kena belajar bahasa lokal untuk survive. Saya kena start belajar macam mana untuk trust stranger. Pasal kadang-kadang memang saya kena minta tolong dan saya tak ada sesiapa. Jadi saya kena pergi dekat stranger, buat kawan dengan stranger dan minta tolong dia. Dan saya kena cuba untuk trust orang-orang lokal semua ni. So slowly saya dah start rasa senang. Saya dah start rasa biasa buat kawan dengan strangers semua ni. Kerana saya rasa macam really fresh bila saya jumpa stranger baru yang saya nak buat kawan. Selalunya saya akan bersalam dulu dengan diorang, dan saya akan cakap nama saya. Saya akan cakap nama saya Zaharis, saya daripada Malaysia. Dan stranger tu pun akan cakap benda yang sama. So kita orang tak judge apa-apa. Memang tak ada any judgement, pasal information yang kita orang ada cumalah
nama dan daripada country mana, dan kita orang tak ada knowledge about each other punya past semua ni. So memang tak judge apa-apa, memang tak ada judgement, memang everything is fresh, everything is sincere. Dan macam kalau saya buat kawan dengan orang daripada Mongolia ke, daripada Norway ke, kita orang memang tak ada any mutual friends. So bila kita orang tak ada mutual friends, kita orang memang tak ada nak mengumpat apa-apa. Kita orang memang tak ada nak cakap benda yang bukan-bukan pasal orang lain, yang bagi saya adalah satu benda yang paling tak berfaedah. Tapi usually kita orang akan cerita benda-benda yang interesting. Kalau saya berkawan dengan orang lokal, saya akan banyak belajar tentang diorang punya culture semua ni. Dan kalau saya berkawan dengan traveller yang lain, traveller ni selalunya dia ada banyak interesting stories. So kita orang banyak bertukar-tukar pengalaman, bertukar-tukar cerita yang menarik, bertukar-tukar information, bertukar-tukar pandangan masing-masing daripada macam-macam jenis subjek, daripada perspektif masing-masing. So bila saya buat kawan-kawan baru masa saya travel ni, saya rasa macam very interesting, dan kita orang punya friendship tu macam very sincere. Okay, sebelum saya habiskan video saya pada malam ni, saya nak cerita sikit macam mana ending saya dengan Nancy. Okay, lepas kita orang dah sampai ke Urumqi tu, Nancy actually stay lagi few more days. Lepas tu dia beli train ticket daripada Urumqi untuk ke Beijing untuk jumpa parents dia. Masa tu saya memang rasa sedih, dan saya boleh tengok rasa sedih dekat muka dia. Dan pada masa sama adalah dia confess something dekat saya, dan dia ada ajak saya untuk pergi ke Beijing dan akhirnya ke Guangzhou. Tapi pada masa tu saya memang terpaksa menolak, pasal saya tahu kalau saya ikut dia, saya memang kena end saya punya travel tu. Dan pada masa tu pula saya baru 3-4 bulan travel, jadi saya tak ready lagi nak commit apa-apa. So moment tu jadi macam agak sedih. Actually saya rasa Nancy macam agak merajuk masa saya nak keluar daripada China untuk cross ke Kazakhstan, untuk cross ke Central Asia. Pada masa mula-mula tu kita orang ada lagi communicate. Dia ada cakap yang dia ada beli rumah baru dekat Guangzhou, dia mulakan hidup baru, dia dapat kerja baru semua ni. Tapi bila dah bertahun-tahun tu kita orang makin kurang communicate, pasal dekat China ni memang kita tak boleh nak access Facebook, Google, YouTube, Instagram semua ni. Tapi saya selalu mengharapkan satu hari nanti dia akan install VPN dekat komputer dia, dan dia akan cari saya balik. Pasal saya selalu rasa sebenarnya kita orang memang kena keep kita orang punya friendship, disebabkan kita orang dah melalui macam-macam pengalaman. Kita orang travel lama selama hampir 2 bulan, dah nak mati dah dekat desert tu. Dan actually honestly saya rasa agak menyesal buka cerita pasal Nancy ni, pasal lately saya rasa macam agak sedih bila fikir balik pasal dia. Okay, tak apalah, itu je lah untuk malam ni. Kita jumpa lagi the next video. Actually saya ada satu lagi very interesting story pasal surprising, masa saya stay dekat Urumqi, saya jumpa seorang lagi travel partner. So kalau nak tahu cerita yang selanjutnya, kita jumpa lagi the next few days. Terima kasih.